Tumpuan berita malam ini. Sarawak teroka potensi hiliran kelapa sawit lonjak pendapatan industri. Kerajaan Sarawak kaji peruntukan undang-undang kumpulkan sisa buangan kelapa sawit. Yang di Negeri Sarawak serta isteri lawat pameran Lima 2025. Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Industri kelapa sawit di Sarawak kini semakin mampan apabila bukan sahaja tertumpu kepada penghasilan minyak mentah semata-mata, malah turut diperkukuh melalui pelbagai aktiviti hiliran yang berpotensi tinggi. Pendekatan ini bukan sahaja menambah nilai kepada industri, malah turut menyumbang kepada peningkatan pendapatan berasaskan tanaman tersebut. Premier Sarawak Datuk Pati Kitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Open berkata, pada masa lalu industri kelapa sawit lebih berorientasikan kepada penjualan minyak semata-mata. Namun kini dengan kemajuan teknologi, kelapa sawit turut berupaya menghasilkan bahan api bio untuk kegunaan kapal terbang serta dijadikan sumber makanan untuk haiwan ternakan. Menurut beliau, inisiatif tersebut sejajar dengan dasar pembangunan Sarawak yang berteraskan ekonomi kitaran iaitu pendekatan yang menggalakkan penggunaan semula bahan bagi mengurangkan pembuangan sisa secara berlebihan yang boleh memberi kesan negatif terhadap alam sekitar. Dan Sarawak sekarang ini menekankan mengenai dengan industri waste to energy. Maknanya daripada sisa akan menjadi bahan yang boleh diperbaharui dan dibeli oleh orang kami dalam bentuk produk yang lain. Ini yang kita nak buat. Dan tadi saya melihat kita ada dua hasilnya, satunya minyak biofuel, keduanya ialah bahan sisa yang boleh menjadi bahan makanan ternakan termasuk juga fertilizer bermakna kita dapat hasilkan kelapa sawit minyak kelapa sawit yang lain ya kita hasilkan biofuel dan juga bahan makanan ternakan Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis pembukaan kilang pelumat isurung KCP di sini pada Sabtu. Menurut beliau, hasil produk yang mesra alam kini ditawarkan harga pasaran global yang premium menjadikan usaha seumpama ini sebagai salah satu punca pendapatan Sarawak yang baru. Hal ini jelas beliau serawak amat menekankan pengeluaran produk yang mesra alam menerusi amalan ekonomi kitaran yang menukarkan sisa buangan kepada produk hiliran. Berhubung perkembangan lain, Datuk Patinggi Abang dalam sesi sidang media selepas majlis berkenaan turut mencadangkan agar petani dan penternak di wilayah ini terus mencaburi idea-idea baru dalam usaha mereka menambahkan nilai komoditi yang sedia ada. Sekiranya perkara tersebut dapat dilaksanakan, beliau menjelaskan impian serawak untuk meningkatkan pendapatan isi rumah dan menjadi pang produk tanaman serta ternakan menjelang 2030 dapat dicapai. Kebanyakan orang kita mempunyai lebih daripada 2 hektar. Dan kalau portion daripada tanah yang di antara pokok kelapa sawit, kerana kelapa sawit ditanam dengan ada ee ukuran saja ada distant dan lihat kalau dia tidak menjejaskan dia boleh ternakan uh, ternakkan haiwan dan haiwan ini kenanya si kedak mage, mage grazing grazing area tapi ini boleh di dalam kota bangunan dan nafia keras dicampur dengan uh, sisa kelapa sawit menjadi bahan makanan yang mempunyai nilai-nilai nutrien -nilai kepada ternakan kita jadi ternakan kita adalah sehat dan ia akan menambah pendapatan kepada pekebun kita jadi dia ada dua stream revenue stream ataupun income stream one is from kelapa sawit the other is from livestock Hadir sama Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Sri Dr. Stephen Rudi Utom, Timbalan Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Martin Ben, Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musim Lamo, Timbalan Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Francis Hardan Hollis, Ahli Parlimen Lubu Antu, Roy Angaw Gingkoi, Ahli Parlimen Batang Lupar, Muhammad Syafizan Kipri, serta tetamu kenamaan yang lain. Dalam sidang media, Datuk Patingi Abang Zahari berkata kerajaan Sarawak mengorak langkah untuk mengkaji peruntukan undang-undang berkenaan sisa buangan kelapa sawit di wilayah ini bagi tujuan aktiviti hiliran daripada sisa tersebut. Beliau telah meminta Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rudi Utom, untuk berbincang dengan Peguam Besar Sarawak, Datuk Seri Safri Ali, bagi tujuan itu. Dan uh, Datuk uh, Seri Rudi akan berbincang dengan Peguam Besar, mengenai dengan pindaan kepada undang-undang kita supaya kita mendapat menguruskan waste ini yang menjadi pendapatan baru dan juga. Daripada di kita dapat mengeluarkan energi uh, yang dan dia yang penting hijau. Dia hijau. Very green. Yes. Penting evrika. Okey. Jelas bahawa usaha ini adalah untuk mengukuhkan peranan Sarawak dalam ekonomi kitaran sebagai salah satu sumber pendapatan utama wilayah ini. Mengulas lanjut, Datuk Patinggi Abang Zahari menjelaskan Sarawak mempunyai sebanyak 85 kilang pemprosesan minyak kelapa sawit setakat ini yang mana sisa buangan berkenaan akan dikumpulkan di bawah satu pusat pemprosesan untuk menghasilkan bahan api bio. Di mana kita ada 85 mil dan mereka boleh bekerjasama bahawa sisa-sisa yang dibuang mereka kita collect semua dalam satu uh, center di mana ia boleh diproseskan untuk mengeluarkan hasil sampingan secara besar Upamanya tadi disebut biofuel Biofuel boleh menjadi asas untuk mengeluarkan SAF Dan SAF ini berkendakkan volume jadi kalau kita dapat mengeluarkan yang pun feedstock yang besar Kita dapat menghasilkan minyak belo yang volumenya besar Dan ini akan menambah pendapatan kepada kita di Sarawak yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tuan Pahin Nasri, Dr. Wan Junaidi, Tuan Kujakfar serta isteri, Tuan Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi telah mengadakan lawatan rasmi ke pameran maritim dan aero angkasa antarabangsa Langkawi 2025-2025 pada Jumaat Lawatan rasmi ini adalah atas jemputan Kementerian Pertahanan Malaysia sempena penganjuran 5 2025 yang telah dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim pada 20 Mei lalu dan melabuhkan tirainya hari ini. Kehadiran Tun Pahin Sri Dr. Wan Junaidi serta isteri di lapangan terbang antarabangsa Langkawi disambut mesra oleh Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Dato' Muhammad Sofi Matlepi dan isteri Datin Ernie Irawati Rosli serta pegawai kanan TUDM Brigadier General Ramli Muhammad Abdul Jabar dan Lieutenant Colonel Muhammad Syafrin Baba. Delegasi turut disertai oleh Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dan isteri Datin Sri Zuraini. Sejurus tiba yang di Pertuan Negeri Sarawak dan isteri dibawa melawat ke Mahsuri International Exhibition Center MIEC untuk meninjau pelbagai reruai pameran yang menampilkan teknologi terkini dalam sektor aeroangkasa dan maritim. Lawatan bermula di Reruai Sapura sebelum menyaksikan persembahan akrobatik udara dan formasi taktikal pesawat yang memukau. Sesi diteruskan dengan lawatan ke Reruai Aselsan dan STM dari Turki, serta National Aerospace and Defence Industry nadi dari Malaysia sebelum delegasi berangkat pulang ke Kuala Lumpur. 5 2025 yang bertemakan kemajuan hari ini, pencapaian masa harapan merupakan edisi ke-17 penganjurannya dan kekal sebagai pameran maritim dan aero angkasa terbesar di Asia Tenggara. Acara ini menghimpunkan pemain industri dari pelbagai negara termasuk China, Perancis, Jepun, India, United Kingdom, Rusia dan banyak lagi dengan lebih 100 pesawat serta 35 kapal dipamerkan. Dalam ucapan penghargaan beliau, Tuan Pahin Suri Dato' Wan Junaidi menzahirkan harapan agar Lima terus menjadi platform penting bagi memperkasa penglibatan usahawan tempatan serta perusahaan kecil dan sederhana dalam industri strategik negara. Beliau turut merakamkan setinggi-tinggi taniah kepada Kementerian Pertahanan Malaysia atas penganjuran cemelang acara berprestis ini yang telah memberikan pengalaman yang amat bermakna dan berilmu. Kerajaan Sarawak sedang meneliti cadangan untuk menambah peruntukan bagi pembelian peranti digital seperti iPad dan komputer riba kepada pelajar berikutan permintaan yang semakin meningkat. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Datuk Abang Abdul Rahman Tun Datuk Abang Openg berkata, hal ini berdasarkan maklum balas yang diterima apabila permintaan untuk bantuan membeli buku sangat kurang berbanding permintaan untuk mendapatkan peranti digital kita buat hadiah Rupa-rupanya anak kita sekarang Dia download buku di iPad Dan dia membaca buku rujukan dari iPad Dan buku pemohonannya amat kurang Jadi saya madah narutur no Noah Muka tak payah tambahlah duit untuk iPad Kurang duit untuk iPad dalam bajet datang. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Majlis Anugerah Buku Terbaik Primi Sarawak di sebuah hotel terkemuka di Kuching pada Jumaat. Untuk makluman, Kerajaan Sarawak melalui Yayasan Sarawak telah memperkenalkan inisiatif Sarawak Free Laptop Assistant dan Sarawak Book Voucher Assistant bagi membantu pelajar B40 di institusi pengajian tinggi. Datuk Pertinggi Mawzari menambah langkah ini adalah sejajar dengan hasrat kerajaan Sarawak untuk menyediakan pendidikan tinggi percuma pada masa akan datang. Jelasnya peranti digital ini akan menjadi salah satu kemudahan utama yang diberikan kepada pelajar sebagai alat untuk menimba ilmu melalui digital. Hadir sama setiausaha kerajaan Sarawak, Datuk aman Mohd Abu Bakar Mazuki, Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Dr. Anwar Rapai, Timbalan Menteri di Jabatan Pimpin Sarawak, Integrity dan Ombudsman, Datuk Dr. Juan Jaya, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Darul, Safi Ahmad, Ketua-Ketua Jabatan, serta Dave Kenamaan lain. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri, Dr. Abang Abdul Ramazwari, Tun Datuk Abang Openg menggalakkan para penulis dan penyelidik untuk menghasilkan karya berasaskan sejarah tempatan Sarawak dari perspektif masyarakat sendiri. Malah beliau turut mencadangkan dua topik utama yang boleh dijadikan bahan penulisan iaitu kisah Bukit Sadok dan Peranan Rentap serta sejarah kawasan Lidah Tanah dan siniawan yang suatu ketika dahulu menjadi pusat pemerintahan penting di Sarawak. Satunya ialah kisah Bukit Sadok dan peranan Rata. Kalau boleh dibuat kajian dari sudut perspektif kita, sejarah kita. Kerana ia ada hubung kait dengan Tadasi. Apakah betul Parisi itu dikaitkan dengan rentap jadi kita terpaksa buat kajian mungkin modoknya Bukit Sadok rentap jadi kita buatlah sejarah Selain itu, cadangan kedua pula menyentuh tentang kawasan lidah tanah dan senyawan yang menurut beliau pernah menjadi seat of power sebelum era pemerintahan Raja James Brooke. Yang kedua, Mampati Jifar, Datuk Tinggi Adi, Seat of Power di Sarawak. Kena Sarawak bukanlah Sarawak hari itu. Sarawak ya hingga ke Lidah Tanah dan Sinawan. But the Seat of Power adalah di Lidah Tanah. Banyak penerima sejarah, nilai sejarah dalam pemerintahan yang sebelum turun dan juga turun berkisar di Dahanah dan di Cinawan. Jelasnya sejarah-sejarah yang terdapat di kawasan menyebabkan beliau bersetuju untuk membuat jalan raya empat lorong kebau melimpasi Siniawan untuk memberikan pelancong ke sana dan melihat tapak tentang apa yang berlaku di lidah tanah dan sinyawan. Tambah beliau, sejarah ini juga ada berhubung kait dengan perkampungan Melayu yang terdapat di Siniawan di mana di sanalah terdapat perpaduan yang erat dengan orang Melayu dengan masyarakat bidayuh di kawasan tersebut. Jadi bolehlah itu buku budaya dari sudut sejarah kita. Dengan adanya bahan-bahan yang boleh kita kukuhkan dan untuk mengalakkan macam kita menulis dengan fakta Sehubungan itu, beliau turut mengumumkan untuk menaikkan hadiah wang tunai untuk anugerah buku terbaik Premier Sarawak bagi kategori penerbitan luar daripada RM5,000 kepada RM10,000 manakala bagi kategori terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka di BP daripada RM8,000 kepada RM15,000. Ujarnya ini sebagai usaha menggerakkan penerbitan yang lebih berkualiti dan berlandaskan fakta untuk generasi yang akan datang. Di penghujung majlis, Pimi Sarawak telah menyampaikan anugerah kepada pemenang utama. Bagi kategori terbitan DBP, buku berjudul Empurau Ikan Eksotik Sarawak hasil karya bersama oleh Emeline Badut, Muhammad Saiful Maifin dan Siti Hawa Muhammad Ali telah berjaya membawa pulang hadiah wang tunai RM8,000 beserta watikah pengiktirafan dan buku iringan terbitan DBP. Manakala untuk kategori terbitan luar, buku berjudul Negeri Santubong, Sejarah Awal Sarawak 300 ESS 1647 ES, hasil karya Datuk Dr. Sanip Said telah berjaya membawa pulang hadiah wang tunai sebanyak RM5,000 berserta watika, pengiktirafan dan buku iringan terbitan DBP. Keperluan untuk mengembalikan kuasa autonomi pendidikan dan kesihatan kepada Sarawak perlu diberi keutamaan melebihi pendapatan politik mengenai pembahagian hasil minyak dan gas. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang, Datuk Loh Chiang menegaskan bahawa fokus harus diberikan kepada hak Sarawak dalam bidang yang lebih asas seperti pendidikan dan kesihatan. I am saying, isn't it what GPS has been requesting for all this while? Even today, we are pursuing the the return of our autonomy on education and health back to Sarawak. Katanya dalam sidang media semasa persidangan Dun Sarawak ke-19 pada Jumaat, tegasnya Kerajaan Persekutuan seharusnya meneruskan tanggungjawab tahunan dalam menyediakan bajet untuk sekolah dan hospital di Sarawak. Pada masa sama, beliau menyeru rakyat Sarawak untuk terus mendukung pembangunan berdasarkan keupayaan sendiri sambil memperkukuh tuntutan terhadap hak-hak negeri di bawah Perlembagaan Malaysia. Sekian, Bilun Ukas bersama saya, Hafiza Munira. Sila like, share dan follow semua platform media sosial Ukas termasuk portal Ukas Serta Sarawak, The Jovi.my dan Ukas channel di YouTube untuk perkembangan terkini berita dari Sarawak. Mengakhiri Bilun Ukas dengan sorotan Majlis Pembukaan Kilang Pelumat, EC KCP di Lubuk Antu pada Sabtu. Hashtag rakyat, salam ukas. The police are the